Oh. Let's fly. Oh, nice one. Cun. Apa tu lupa biar lah. Pula. Aku asap kan. Tak, aku like klik dia tadi. Oh, nice. Time. 5 minutes later. Dapat. What? What the fuck, kereta kebal? You are fucking kidding me, kereta kebal. Oh, nice one, Zerul. Cun. Thank you, Zerul. Aku dah ulti ni. Are you missing or? Oh, Fazrul. Ya Allah, kenapa begitu nice Fazrul? Boleh ni. Boleh kot. Wuih. Sikit dia serut. Boleh kot. Oh, nice. Berani, dia nak save aku Fazrul. Let's go. Go. Cun. Oh, videonya aku masuk kan? Allah, ada sini. Razik nak KS juga. Tu aku macam terkejut kat ni. Kenapa Razik usul lagi? Santai. Dia ni tadi macam mana ke? Kira warder. Ah tu? Boleh kill. Boleh. Oh. Eh, pusing. Boleh makan dia? Kau ada mangga kan? Go! Makan... Tak ada lah. Eh, ke kau dah makan? Kau kena makan eh. Kau makan tu. Info. Lagi baik-baik datang lah. Kau ready? Tengok dia TP kan? Kau boleh terus hook dia. Tak lah count. Tu. Nah, suruh. Tak apa, nice. Aduh, tak ada ghost kan? Allah! Okay. Allah, bro. Oh. Hui. Wow. Okey. Tak ada punya void tu pun tak ada TP ah. Cuba check ada TP ni. Oh, ada. Nice one. Os. Oh no, man. Sana. Pergi mati. Oh, dah tu. Oh, escape tu sudah ada. Oh. Cuma mampus. Oh. Ada aku. Aha. Dah cair juga. Beli kot. Angkat dia. Oh. Boleh. Oh. Nice. I'm gonna have fun with you. Oh. Oh, that's fun. PE lompat ke aku siut. W. Lawan dia betul. Allah Akbar. Kau makan dia. Hook. Nah, betul. Allah kena. Sikit. Kedua lah pula. What the frick is this? Oh, ni lah. Ada katakalism tu. Okay, tolonglah ni. Budak ni nak kena. Oh, free kill. Allah Akbar. Boleh dah. Boleh. Hahaha.
Aku ni skiver kat belakang tu. Ya. Oh, okey. Eh, ada nak mati. Oh, apa dia buat? Aku tak boleh tip lah. Aduh. Okey. Macam banyak projectile tu. Ya Allah, mana pun. Ibu tu tak dapat nak react ke tu. Makan dia. Apa jawapan mereka? Lepas tu dapat sini sikit, aku nak gas ramai. Allah Akbar. Makan ke pasal, makan ke pasal. Dia nak makan orang lain. Oh, boleh. Apa yang tak boleh? Ah, tolong langsung. Boleh tak? Boleh. Oh, sakitnya, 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 sakitnya. Sakitnya, sakitnya. Alamak, aku pergi tolak masuk pula. Pak. Something, something. Something. S. Ah, sakit, sakit, sakit. Aku dah last hit dah ni. Alamak, macam tu kan? Haa, ah, boleh kau. Boleh. Ya. Nice. Hidup tu, flash tu. Allah, seronoknya. Aku nak makan kau tu, daripada Viper tu. Flash, flash. Aku rasa dia sakit sebagai Magnus tu. Huh? Dapat Magnus MW kan? Amplify damage. Eh, aku baru hidup. Aha, aha, jauh baik, tak ada. Ada lagi, ada lagi. PE hanyalah PE di sini. Tak tahu tak nak pakai bling kau. Ya, baik, jauh tak nak end tu. Oh, macam ni je, ada orang nak mati. Oh, oh. EQ lah. Lambat lah. Lambat EQ. Mari bersatu guys. Cari Madness Fazrul. Tapi kalau kau apa, beat Viper boleh kot. Pergi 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 ni. Wah, okay. No! Blue. Dia mampu tadi. Beci. Mampu. Eh, apa yang aku buat? Divine! Oh my god, fucking divine! Patutlah sakit. Haa, tu. Okay. No! Tapi dia divine. Tak. Tengok anak dua aku naik mendadak, wai. Naik wolf. Okay.